Hai korang, saya Im Kamin dan hari ini saya takkan buat review apa-apa figure, tetapi saya akan buat review bagi satu diorama yang baru saya tempah daripada Encik Rachmat Kacap. Itu adalah nama Facebook dia. Okay, ini adalah diorama dia. Okay, ini kiranya macam standard set ataupun basic set diorama. Okay, jom kita buka. Cik Rachmat Kacak ni dia tinggal kat Melaka. Jadi baru-baru ni saya ada kerja luar kat sana, dan saya COD dengan dia lah. Jadi ni adalah kiranya adalah tapak dia. Macam tu. Ni magnet untuk kita combinekan dua-dua. Sekejap. Kemudian, alamak, dia bungkus, betul-betul bungkus ni. Sorry, kita buka ganas sikit sebab tak tahan kan. Okay, sebenarnya diorama ni saya tempah kat dia pada tahun 2019, hujung tahun. Dan baru tahun ni saya boleh pergi ambil. Agak busy, dua-dua pun busy, tak sempat nak jumpa dan semua-semualah. Okay. Dan pada siapa yang berminat, boleh hantar ataupun boleh PM Encik Rachmat Kacak tu. Dan korang boleh bincang lah macam mana design apa yang korang nak. Okay. Ini adalah apa yang saya nak, dan saiz dia mengikut ukuran kita juga. Saya ambil back alley, ada macam pintu. Lepas tu, jadi kita combine kan tapak tadi dengan ni latar belakang ni, hanya letak dekat tempat magnet tu. Magnet tadi tu, ha, dia automatic macam tu. Okay. Lepas ni saya akan buat review kat sini lah. Okay. Harga dia memang sangat berbaloi. Jauh berbeza daripada harga kalau korang tempah daripada seorang penipu, daripada apa, Puaka Custom, Ahmad Farid Fidaus tu, ha. Jauh gila beza dia. Dan ni memang puas hati, besar. Dan okey, sambung sebab tadi terputus. Kat belakang tu kita akan nampak SH Figure Arts. Dan ni adalah Rider Kit Figure RKF. Jadi diorama ni saya buat memang sesuai untuk buat review antara figure-figure ni lah, supaya senang. Dan lepas ni korang akan nampak macam ni lah latar belakang ni, ataupun saya akan order yang lain. Alamak, jatuh Zomba pun. Jadi macam scale dia padan lah dengan 1/12. Tapi RKF ni kecil sikit, kecil daripada SS Figure Arts. Tapi still boleh kita buat review kat sini. Okay. Apa-apa korang boleh cari Facebook Rachmat Kacak, dan korang boleh PM dia, dan teruskan order dengan dia. Okay. Recommended.